Saya mula berkebun selepas berhenti kerja start 2003. 2003 saya buat kecilan lah. Tanam cili padi, cili merah, terung, kecil-kecilan dalam suku eka lah. Sampai tu saya daripada duit hasil tu tadi, saya tambah keluasan kebun lah. Lepas tu saya start 2007, saya mula masuk ladang kontrak dengan Fama. Selepas itu 2010 saya diberi motor 3 roda untuk kemudahan-kemudahan menghantar barang kepada kedai-kedai. Memang menyenangkan lah untuk saya menghantar-hantar barang ke kedai-kedai. Nak masuk-masuk kebun susahlah nak pakai kereta. Kalau ada motor ni senang pergi ke kedai, pergi ke kebun-kebun, ambil barang-barang dorang tu saya hantar ke kedai-kedai. Sampailah sekarang. Hantar barang-barang ke kedai kira jadinya pemudahlah pekerja-pekerja buat kerja kan, sebab ada barang apa ni Fama bagi kenderaan bantu-bantu kami, jadi kan senanglah kerja, memudahkan kerja lah orang kata kan.